Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fatimah Diha binti Aidil daripada UKM dan saya baru lepas mengikuti exit program anjuran fakulti kami yang turut mengundang Ace Talent Creative iaitu founder mereka sendiri datang untuk bagi talk, sharing. Dan antara perkongsian yang menarik bagi saya antaranya adalah mengenai personal branding sebelum graduan, bakal graduan keluar untuk menghadapi alam pekerjaan di luar sana. Dan saya rasa itu adalah perkongsian yang amat menarik dan amat penting bagi bakal graduan seperti saya. Dan saya harap ramai lagi akan datang untuk mengikuti bengkel daripada Ace Talent Creative.